hari ni kita orang pergi pasar. Kita kat pasar. Kita orang romantik. Berselinung di bawah payung. Payung. Payung romantik. Farah mana? Farah tengah nak beli tempered glass. Farah. Lem chop pun dah tu. Murah. Coklat. Ada coklat. Oh, coklat sini sini. Dia tak cukup bangkang. Tak, cuba kau tengok dekat kereta aku. Aku tahu. Kereta ni saya ada payung kan? Oh, mesti ya. Kereta mesti. Masak. Nak buat apa ni? Kita nak transfer sebab hujan. Transfer sebab hujan. Oh, okey. Allah, Fadjah. So, kami nak buat ni, api. Api tu lah. Kami. Kerik-kerik. Api tu lah. Cakap sama tengah, lumayan. Stranded. Dekat New Zealand. New Zealand ni? Itulah hujan. Sejuk korang? So macam mana ni? Macam mana? Macam mana nak barbecue ni? Barbecue? Barbecue. Astaga ni. Astaga ni. So kami terpaksa gunakan grill untuk pergi dalam ni. Okay. Bawa grill tu ke sini? Plan ni lah. Eh boleh je. Nak atas ni? Nak atas ni? Oh macam ni cerita. Tadi nampak tadi? Ya tu. Ni? Oh, Mi. Cari guna apa, Mi? Guys. Yang ni kita buat apa ni? Kita tengah buat apa ni? Cici dulu sementara dia orang barbecue. Oh, sementara dia orang bakar hujan-hujan ni. Butter cheese. Okay, cuba makan. Sedap tak? Kita dapat 4. Not bad, not bad. Mm. Aku dah makan dah. Bye-bye. Okay, bye-bye. Nak masuk, macam mana nak keluar kan? Yang mata berangkat lah. Dah boleh ni? Tak tengah kot. Parah. Oloh. Jadi dia punya nasi sarokok. Tengok, budak tak matang. Ni kepala matang ni. Nak buat apa? Kau, ha? Ada ni kita ada. Tapi nak interview semua orang. Okay, cakap. Cakap sikit something. Something? Nak payahlah macam ni. Cakap apa tu? Oh, aku nanti lah. Okay. Aku. Sekejap. Oh, lah. Okay, tapi dulu. Okay. Hari ni kita tengah BQ. So, aku ada perasaan awak. Lagu! Sebab dia dah buat dessert macam. Siap beli-beli kopi kat bawah lagi. Baby, kita patut makan dessert kat bawah tadi ni. Kita nampak ada kek kat bawah tadi. Baru cheesecake. Cheesecake. Banyak kek tu. Scones. My god, ada ice cream and waffle. Ya. Clap. Oh my god. Okay, Munzee. Apa perasaan? Dia tak buat kerja. Tak buat kerja. Dia relax je. Macam aku tak ada kerja dah. Sebab kau dah hari ni. Otoki guys. Otoki. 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 Nama saya. Ha, dia risau. Okey, saya ke sana. Bye bye. Saya jumpa di rumah kelabu. Okey. Kelabu. Okay, sini lah guys. Okay, fine. Nama saya Syairah. Okay, ini Syairah. Dekat sikit guys, gelap. Gelap weh. Okay. Hai. Hai, malam ni kita orang nak buat barbecue. Barbecue. Cantik. So, dia punya main menu dia ayam yang diperap oleh Alif. Menu Alif ni. Dan dicuci oleh saya. Cuci. Dicucu oleh saya, ya. Lagi apa? Lepas kita ada oden. Okay, potong bawang siapa? Servis bawang, potong bawang. Kredit sikit. Amin.
Kalau orang tak kenal, kita orang bibi lah bibi. Bibi Amir eh. Lepas tu ada Oden, Chef Nabil. Ini dah kenapa ya? Hantu. Apa lagi dia? Awak bawa dan ada saya. Ada saya, okey. Okay, lagi. Nyanis. Okay. Nyanis. Tunggu orang pula tutup sikit. We are. Ni kita teras cepat. Okay, satu, dua, tiga. Kembang we are. We are. Anis. Macam mana cross lah? Anis cross. Satu, okay. We are. Anis cross. I know ni. Azal pula. Okay, artis. Tak bawa gitar hari ni. Hai, assalamualaikum. Macam hantu. Tak payah aku. Betul lah. Ke atas juga. Surat cakap apa? Nyanyi. Nyanyi sikit. Nyanyi, aku je nyanyi. Albi tu? Bagilah aku cakap sikit. Okey, cakap lah, cakap lah. Assalamualaikum kawan-kawan. So sekarang kita orang kat rooftop. Terima kasih buat BQ dan juga Oden. So kawan-kawan kat luar sana, yang free main atas sini. Siapa? Siapa? Aku yang free. Dia ajak siapa tu? Okay, bye. Aku letak arang bawah dia. Bye, Nana. Arang atas sini. Ni, Nana. Bawah tu semua. Sini lah, Rina. Lighting lawa. Tak nak asap. Nana. Hai. Rina, dia mengembang. Takutnya. Nampaklah. Tak, dia mana nak beri peluang. Oh, mana? It's hot. It's hot. What is this? Let's review. Anis ambil lah tu. Bagi yang lain. Okay, ni Oden. Oden ni. Record. Tengok ni. Aku dah tak nak terjumpa Oden. Wow. Unzir bagi tu bukan salah aku. Aku tak nak crab. Ni serai. Bising buat. Kena grab. Oh my god, what is this? Baru jadi. Baru apa arang tak. Mana Nabil yang patut nak buat. Oh my god, what is this? Dia sama kalau Nabil tidur kat rumah. Kata orang yang buat. Panas-panas. Hai, so tengah makan Oden. Nak sotong lagi. Tengah buat apa tu? Tadi kan korang buat. Benci kau buat apa? Korang dua buat apa? Korang macam makcik dengan pakcik jual Oden. Oden. Jogi club kat tingkat 7 weh. Tak. Club apa? Cakap satu. Ada club. Nak. Idea come. Ni jom ke club. Jogi. Apa ini dah? Aku tak nak fikir. Nanti yang cakap. Allahumma barik lana. Ha, kau dah show kan. Makina Azamin. Amin. Amin. Wei, aku tak baca tu doa. Thank you. Yeah, my eyes of you. Come on, my. Hi. Atas ni. Come on. Tengah. Huh, Nabil. Cepat. I love you, baby. Alah, malu-malu pula. Yang gila. Bagi dia lirik. Just leave me where I say. I'm needing baby. Just leave me down my way. Batuk dia. Boleh naik pula. Okay, tarik balik. Kau tengok macam. Eh, kau pandang kamera ke? Take my eyes. Siapa nak Oden? Saya. Ni Aiman tak dapat lagi. Aiman dah dapat belum? Aiman. Kau first customer. Cepat. Main cepat. First customer. Dah aku tak tengah bersih ni lah. Sila. Bersih tadi tu sangat. Yes. Mana apa Maggie? Main apa?